apa kau lihat? Tolonglah, elang kasih. Babi kau. Buka kaca kau. Pulang kamu, pulang. Pulang. Puan. PKI semua ini. PKI. Babi kau. Babi. Balik. Pulang, pulang. PKI gaya baru semua. PKI. Babi. Balik, balik. Maling. Maling semua. Maling. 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 Maling ini. Maling itu babi. Ini maling, maling. Maling. Ini penjabat tai semua. Maling kau, maling. Maling kau. Maling kau. Ini PKI gaya baru.